看那台那上面的。可以。那个那个那个。ba nè à nó trong cái ao ai lượn luôn cả bắt cái gì cơ đâu đó à cái gì cái bắt nó con nào vậy khi là bằng bắt cái ông bia ông lia bằng jar bằng pan bằng boy qua cái giờ Nah, orang Aceh Utara ini, lompoh enam. Lompoh lapan beri dia. Hah? Hah? Oh, bukan. Yang betul lawan. Hah? Ini pak, ni pak ni. Sampai kamu dah wah yang pak na dan nak setuju dia ke kubu yang mampu tu sepoi. Kamu tu punya yang ujat lah. Pami dah pun sama tu. Ujat yang mesti. Kubu. Lawan. Ya, ada hubung lawan ni, ada hubung lawan. Oh, meh, tendang meh pula. Yang nari pun. Ya, itu hubung. Kue pari bangun itu hubung. Kau tak lah ya, tak ni.
Ini kada lah ayo. Ini kada dua lah mari kita ni kan aku itu nah. Baru lumo lu dah. Mai ada tu nah. Baju ni. Mana nah. Hantu ah. Hantu contoh. Itulah bro. Oh, no.